Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai semua. Saya Juniza dan hari ini dalam video kali ini saya akan tunjukkan macam mana saya jadikan twin ataupun double character dalam mobile game saya. So, cara dia senang saja, senang sangat. Dalam sekelip mata saja, dalam beberapa minit saya dah boleh siap. Kita just drag saja dah boleh siap. Okay. So, langkah pertama, kalau daripada mind map ni, kita kena masuk ke world. Okay, lepas tu daripada world kita pick scene mana yang kita nak masukkan karakter tu untuk jadi double. So let's say lah saya ada 6 scene semua. Satu scene pertama, kedua, ketiga, keempat, lima, enam. So saya nak pick one of the scene. Apa yang saya kena buat, langkah yang seterusnya adalah saya cari logic menu kat bahagian tu tepi ni, bahagian topi dah. Okay, bahagian tepi ni dan klik. Okay, sub menu dia ada banyak. Kat sini kita ada transform, portal, gatekeeper, path dengan menu jump. So untuk jadikan dia twin, kita kena select portal punya sub menu. So kita hanya perlu drag sahaja. Okay, drag portal tu, letak je mana-mana yang kita nak letak di dalam scene kita tu. Tapi letaklah bagi karakter tu akan hit apa tu portal tu. Janganlah letak atas langit ke apa ke. Letak kat sini macam mana dia nak langgang kan. So kita letak kat bawah-bawah ni, di bahagian platform ni. Okay. Okay, tapi kalau kita letak satu saja tak jadi. Okay, sebab the first portal ni ibarat kunci. Ha, kan. Tapi kalau kunci tak ada pintu, dia nak buka. Nak buka apa kan? Nak buka pintu apa? So dia kena create lagi dua. Okay, saya akan create lagi dua. Okay, saya akan create lagi dua dan letak sini satu dan create another one. I put it here. Okay, why we need to create three? Okay, sebab the first portal ni ibarat macam kunci and another two portals ni ibarat pintu. So bila dia jumpa first kunci, dia hit the first kunci dan akan automatically keluar dekat dua pintu ni. Okay, so kita nak tengok apa hasilnya. Jom kita tengok. Okay. Ini adalah, okay, dia akan hit dekat sini. Okay, terus dia akan naik dua. Ah, okay, satu dah mati. Alamak, dua-dua dah mati. Ah, itulah ibaratnya. Tapi fungsi dia, kalau kata salah seorang tu mati dan seorang lagi selamat, dia akan boleh terus bermain lah dalam game tu. Ah, macam tu. Tapi kalau dua-dua pun langgar enemy, ah, dua-dua lah mati. Ah, kan? So, itu sahaja untuk video kali ini. Harap semua dapat sedikit new knowledge lah untuk macam mana jadikan karakter mobile game hampa tu kepada twin ataupun double karakter. Jumpa lagi next video. Bagi yang belum subscribe video saya ni, kalau hampa rasa hampa suka dengan video saya ni, jangan lupa subscribe, komen dan share. Kalau share lagi bagus. Okay, terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.